Pengurus pasukan bagi itu sikit. Tapi kat dia bagi dia apa? Mu masuk photoshoot aku nak 20%. Kat dia macam ada lagi. Pengurus pasukan. Hah? Dia? Dia? 20%. Tak boleh. Ah, buat apa tak boleh. 20% je. Wah, kamera mu hari. Eh, esok kau kamera ke? Baik. Ya. Ni esok eh. Baik, baik, baik. Video pun sebab rumah bagi dia